brand lokal 2 tahun 3 tahun dah suram, meletup lepas tu suram. Macam mana pula MAC Cosmetic, Bobbi Brown lebih daripada 20 tahun masih lagi sustain dekat situ? Kenapa eh? Ya yeah, Mimi. Eh, gosip ke ni? Kau ni setiap hari gosip dengan aku kan? Fred. Ya. Kenapa eh? Semalam kan saya pergi jalan-jalan kat pavilion. Lepas tu kan? Oh, kau pergi pavilion ya sekarang? Saya nampak Brand MAC, Bobbi Brown tu kan? Ramai lah orang pergi. Tak nampak sangat pun marketing dia. Brand lokal kita. Kenapa tak boleh macam tu buat? 2 tahun je dah tenggelam. Kau ni tanya soalan yang sensitif sangat lah Mimi. Jahat mulut. Brand international MAC Cosmetic, Bobbi Brown, La Mer, you tahu tak brand mereka dihasilkan oleh satu kilang saja, iaitu kilang Estee Lauder. Mempunyai tim R&D yang power, scientist yang very powerful, explore a new technology very fast, jadi trendsetter. This international brand, dia akan pergi buat dekat kilang yang sangat-sangat-sangat trusted. Dia boleh retain customer dia dan dia boleh kekal relevant dekat market. Apa pula jadi dekat brand-brand lokal? Eh, dulu I pakai formula di foundation ni okey je. Sekarang ni, pasti tahu nak jalan lain lah. Dari situ makin cair lah. Warna dia jadi orange. Ha, foundation jadi orange? Ada certain founder, dia suka sangat tukar-tukar kilang because of the price, tanpa memikirkan quality of the product. Ini nasihat KL, kalau you nak jadi founder yang very the next level, yang nak business you sustain, you kena cari kilang yang sangat-sangat berkualiti, trusted. Bukan suruh cari kilang Estee Lauder. Kalau kat Malaysia ni, I dengar-dengar lah kan, kilang GIN Cosmetic ni, saintis yang support dia tu, saintis yang sangat terkenal, iaitu Dr. Fred Zuli. Dia masuk dekat Sephora, KLCC dan Mid Valley. Watson Guardian tu apatah lagi. Aesthetic Clinic pun dia masuk formulations dia. Sangat-sangat berkualiti dan trusted. Mana dia Muslim and ada sijil halal GMP, ISO. Of course, you kena sediakan modal yang cukup. Buat packaging, untuk buat R&D. Kalau you buat produk beauty, you pergilah cari kelas marketing yang related to beauty. You memang kena tengok perkara ni. Kilang yang betul, kilang yang trusted, kilang yang berkualiti, saintis yang boleh support kilang tu bagi formulations yang bagus, kilang yang halal, kilang yang GMP, marketing yang betul dan juga bajet modal yang mencukupi. Macam nak jadi founder next level tak? Join dan follow KL sekarang.